Sebelum ini, Malaysia digemparkan mengenai berita kematian seorang kanak-kanak lelaki Zubaidi Amir Khusyairi yang dipercayai didera oleh ibu kandung dan bapa tirinya sehingga meninggal dunia bulan lalu. Hari ini, pasangan suami isteri tersebut didakwa di Mahkamah Air Keruh Melaka atas pertuduhan membunuh kanak-kanak berusia 7 tahun itu sehingga menyebabkan kematian. Menerusi laporan, tertuduh Muhammad Fazli Abdul Razak dan isterinya Zuraida Atan didakwa di dua mahkamah berasingan di atas dua pertuduhan iaitu membunuh dan mendera. Tertuduh yang merupakan ibu kandung dan bapa tiri kepada mangsa yang masing-masing berusia 32 dan 38 tahun itu boleh dihukum mati. Pasangan tersebut juga boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda RM20,000 atau kedua-duanya. Kedua-dua kes tersebut akan disebut semula pada 29 Mac sementara menunggu laporan bedah siasat. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda suka dengan video ini, please like, komen dan subscribe.